Mm-mm. <clears throat> أستغفر <تبخ> الله العظيم الذي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك وعليك أعوذك أعوذ بك من شر ما صنعت أبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر فإنه لا أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالشرور أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Rabbi asir wa la tu'asir wa bitammin bil khair Rabbi syrah li sadiri wa isir li amri Wahlul uqadatan min lisani yafqahu qawli Allahumma aftah hikmataka wa ansyur Min khaza'ni rahmatika ya arhamar rahimin Wallahu aladhi la ilaha illa wa alimul ghaibi wa shahadahu wa rahmanur rahim Wallahu alladhi la ilaha illa hu Al-Malikul Kudus Assalamul al al Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir Subhanallah ya amma yushrikun Wallahu al-Khaliqul Bari'ul Musawiru Lahu al-Asma'ul Husna Yusabihu lahu ma fi samawati wal ar Wahuwa al-Azizul al Hakim Wala hawla wala quwata illa billahi al-Aliyyil Azim al wala man ja minallah illa ilai amma ba'du ayuhal mu'minun ittaqullah usikum wa iya ya bi taqwallah faqad fazal muttaqun sidang jemaah yang mulakan Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan hamba-hambanya yang benar-benar bersyukur minar rabbil alamin salam fitness kolbu siri yang ke-67 alhamdulillah pada pagi yang penuh berkatan insya-Allah kita akan uh, berbual santai kita berbual bicara kita dalam fina kolbu ini dalam uh, hal yang berkaitan tentang bagaimana kita nak menempani isu atau masalah yang bagaimana kita nak uh, menangani masalah itu dengan kaedah jangan membesarkan dia jangan membesarkan masalah jangan kita cepat melatah kita berlindung terus dengan Allah. Ha, itu tu dia kaedah dia. Walaupun perkara ini sering kali kita kita bincangkan jangan cepat melatah, jangan membesarkan masalah. Namun perkara ini kadang-kadang kita terlepas pandang. Kita terlepas pandang. Apatah lagi dalam keadaan kehidupan kadang-kadang kehidupan kita yang sering kali sibuk dengan keadaan-keadaan keliling kita ini Sehingga kita tanpa sedar Kita tersilap langkah dalam kita Mendepani masalah ha. Sebagai contoh isu-isu viral eh. Ha. Hmm. Sebagai contoh isu-isu viral yang kita tengok ha. Masalah-masalah, musibah-musibah yang berlaku ha. Kadang, kadang orang share, orang besar kan Antara kaedah mereka besarkan masalah Mereka share isu tu ha. Mereka share isu tu Itu ha. Itu kaedah membesarkan masalah Dengan dengan harapan untuk mengingatkan orang lain Sebenarnya bukan begitu cara dia eh? Dan Sebelum tu bantu sebarkan dulu saya sahabat kita mungkin ada yang tak dapat notification naik kan Dan saya pun uh, start Sepatutnya 10.30 tadi uh, Tapi kita lewat sikit Khair Antara Kita besarkan masalah Kita sebarkan masalah Sebagai contoh Isu Yang berlaku lah Banyak keliling kita ni Apa-apa isu lah Aksiden ke Mati ke... Isu-isu yang hal berkaitan dengan... Uh, permasalahan yang berlaku sekeliling kita lah. Terutama yang terbaru ni yang saya tak tengok pun. Tapi... Diviralkan. Yang ada pelajar... Ya, dilanggar van tu. Allahu Akbar. Innalillah wa inna rajiun Cuma kita bagaimana kaedah kita nak hadapi. Dan juga pada pagi yang penuh barakah ni saya nak tekankan juga tentang ridha tentang ridha eh? tentang ridha semalam kita duk berbincang soal ridha pagi ni juga saya nak tekankan tentang ridha ridha ni biasa kita kaitkan dengan terpaksa menerima sesuatu ujian yang berat musibah yang berat jadi kita belajar tak redha. Sedangkan redha itu bermula sebelum adanya hal-hal berkaitan dengan permasalahan tadi nak redha ustaz macam ni saya nak redha ustaz dengan kesakitan, macam mana saya nak redha dengan kehilangan, macam mana saya nak redha dengan hal-hal yang merosakkan. Redo, redo ni kita sering kali kaitkan dengan benda-benda musibah juga, musibah yang membawa kepada kesakitan, kesusahan, kesedihan. Ha. Anak kawan, ya puan roh, innalillahi. Ha. Jadi sidang jemah yang mulakan kepada Allah Subhanahu taala. Baik. Hal ini kita pertama sekali contoh. Hmm. Contoh kita terus kepada isu lah. Ha. Bila tengok keadaan begitu tadi contohlah tadi, kita ambil satu isu dulu. Isu tentang uh, accident tadi. Kita memang beranggapan bahawa kita nak bagi peringatan. Kita tak tengok zaman sekarang kan zaman semua CCTV ada rekod. Kan? Ha. Jadi kita sebar kan. Walhal sepatutnya apa yang kita tengok itu sepatutnya dihentikan kat situ je. Tak perlu disebarkan. Hmm? Tak perlu disebarkan sebab kita, setiap orang dia ada kaedah berbagai kaedah keadaan. Tak semua orang akan melalui situasi itu. Cuma sekarang ni kita nak ingatkan diri kita. Besarkan Allah. Besarkan Allah. Nah, besarkan Allah itu bermaksud kita nak didik diri kita ini bersiap sedia dengan segala kemungkinan. Bukan suruh tengok keadaan itu kemudian baru berlindung. Nampak? Kita belajar tengok apa dulu? Tengok mudarat dulu kan? Tengok musibat dulu baru nak berlindung dengan Allah. Memang kalau berlaku depan mata lain, depan mata berlaku pom inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kalau kita berapan dengan insiden-insiden yang berlaku depan mata, betul-betul depan mata tuan-tuan. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ah, ha, nah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus dia. Tapi kalau tak berlaku depan mata, Sebelum berlakunya apa-apa insiden yang berlaku, kita tak tahu. Orang kata, orang tu tu kata, malang tak berbau. Malang tak berbau, panggil. Jadi memang Islam diajar, mengajar kita supaya berlindung dengan Allah. A'udzu bi kalimatillah. Tama timin Kita berlindung, kita tak tahu apa bentuk. Macam contoh, takkan kita nak belajar dah aksiden, dah terputih dua, putih empat, baru kita nak berlindung dengan Allah kita banyak bermasuk kalau begitu baru nak ingat Allah itu kelalaian sebenarnya itu kelalaian takkan nak belajar dengan bercerai baru nak minta lindungan Allah takkan nak belajar dah tengok isiden baru nak dan kita tak tengok pun benda tu di sebah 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 kan akhirnya kita buat satu kesimpulan oh berlindung dengan Allah ingat anak-anak jaga anak-anak dah sebenarnya sebelum berlaku tak perlu tengok isu-isu itu pun kita kena berlindung dengan Allah Bermaksud apa? Dalam hidup kita ni jangan besarkan persoalan. Macam mana contoh? Nanti takut kang insiden anak-anak kang anak -anak, takut karang apa berlaku. Jangan bersangka-sangka. Terus saja berlindung dengan Allah sebab tu keluar rumah baca bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil alil Naik kenderaan kalau tak apa doa pun cukup lah. Ya Allah lindungilah ya Allah kenderaan ini perjalanan ini kan kita diajar untuk setiap masa setiap saat berlindung dengan Allah. Tapi itulah kadang-kadang kita lalai, kita lupa, kita leka. Bila terjadi, dah terjadi baru nak ingat. Malah kadang-kadang kita bukannya ingat pun. Kita dah tengok benda tu bukan ingat Allah tapi kita takut situasi itu. Sebab itu sebelum berlaku. Sebelum berlaku kita lindung cukup-cukup Doa senjata Sebab tu jangan besarkan masalah Nanti karang, nanti susah karang Nanti karang berlaku apa-apa Kalau tahu dah akan keburukan yang berlaku akan datang Minta lindung dengan Allah Minta lindung dengan Allah Jangan sampai dah terkena baru nak berlindung Salah, berlindung ni di saat senang Contoh sekarang ni Takkan kita nak tengok sampai isu tu baru kita nak takut dengan Allah? Tak. Kita berlindung sebelum itu. Orang, orang tua tu kata apa? Sedangkan payung sebelum hujan. Orang kata. Itu kaedah dia. Sama lah dengan Ridha. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Ridha itu dikaitkan dengan ganjaran sebenarnya. Ridha itu dikaitkan dengan tawaran syurga. Raditu billahi rabba wa bil islam dinna wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Raditu billahi rabba wa bil islam dina. وَبِمُعَمَّدٍ نَبِيًّا وَرَسُولًا رَضِيْتُ بِاللَّهِ رَبَّا Tengok. Redha atas apa ketentuan yang berlaku. Dan sebenarnya, di saat susah, baru kita nak teringat redha. Di saat senang, kita ingat redha tidak? Kita redha tak dengan nikmat yang Allah bagi? Maksud redha dengan nikmat yang Allah bagi adalah kita akan gunakan nikmat pada perkara yang taat. Allah kurniakan anak, gunakan anak, didik anak, jaga anak, didik dia untuk dekat dengan Allah. Allah bagi isteri, guna isteri, didik isteri, ajar isteri untuk dekat dengan Allah. Redha bermaksud nikmat yang digantikan dengan taat. Itu redha. Ya Allah, aku redha dengan pemberian ini, Ya Allah. Jadi kalau engkau redha dengan pemberian ini, kau kena buat taat. Tapi biasanya kita nak belajar ridha. Itu adalah dengan susah. Ayat dia gini, suka dengan pemberian Allah yang senang itu. Ya Allah, tapi yalah kalau Allah bagi senang, kita anggap itu satu oh, orang kata apa? Satu tuah, kan? Satu satu perkara yang kelebihan. Tapi kita tak buat ketaatan pun. Jadi maksudnya apa? Ridha tu suka dengan nikmat Allah. Kalau kita tak belajar suka dengan nikmat Allah, kita suka-suka saja, kita lupa Allah. Jadi Allah akan ajar kita suka dengan susah. Jadi di saat susah datang, nak ridha tu, Ya Allah. Dan nak redha dengan kesenangan itu adalah dengan ketaatan. Contoh Allah kurniakan nikmat. Allah bagi kereta. Boleh guna untuk pergi kuliah. Redo, macam seronoknya kereta ni, ya Allah. Kereta ni boleh bawa aku pergi ke kuliah. Ah ha, patutnya redo dengan keadaan itu. Allah bagi motor. Boleh mempercepatkan perjalanan. Ya Allah, aku boleh cepat sampai masjid ataupun. Allah bagi isteri, redo. Redo, Allah bagi isteri kita boleh kita boleh didik dia, kita boleh dapat nikmat atas isteri kita guna dia untuk kemaslahatan. Redo dengan susah tapi tak redo dengan senang Sebab tu payah ketika nak redo dengan susah Bila dah susah baru nak belajar redo Memang susah lah Sebab biasanya redo ini benda suka Tapi bila kita dah hadapi dengan kesakitan Baru nak belajar redo Memang perik lah Jadi sekarang ni Kita kena belajar redo semua perkara Terutamanya nikmat Tumpukan redo pada nikmat terlebih dahulu tumpukan dengan redha pada nikmat terlebih dahulu nikmat ha? nikmat itu perlu diredha dan digunakan dan kita kena redha tu bukan untuk benda maksiat kita kena redha ya Allah Allah bagi duit boleh sara anak isteri Allah bagi duit ha? boleh dengar kuliah nak benar nak orang raha rahiza bagi phone mahal iPhone 13 saya tunggu juga siapa nak pakai iPhone 13 saya Boleh buat live. Ha, ni redo seronok. Hmm. Ustaz kalau dapat ujian kepayahan, ingat dengan ni'mat Allah lebih banyak, sebab kena ingatlah ni'mat Allah. Sebab redo tu memang kena ingat ni'mat. Redo tu patutnya ingat ni'mat Allah. Allah bagi susah, sebab senang banyak. Sebenarnya redo tu suka. Suka dengan ni'mat Allah yang banyak. Allah bagi susah. Redo lah sebab banyak lagi yang senang. Bermaksud redha itu mesti ditanam dengan kesenangan yang membawa kepada ketaatan. Redha lah. Hmm. Itu tak ada kena mengena ju Yusuf tak redha mak mentu tak redha menantu. Manusia tak boleh tak suka-suka senang-senang nak redha-redha dengan orang macam tu. Ha? suami tak redha dengan isteri. Apa tetek suami yang tak redha dengan isteri tu? Adakah suami tu suaminya alim? Suami yang dapat redha Allah? Adakah kita tak reda kepada perkara yang Allah benci? Ke atau kita benci dengan orang tu kita cakap tak reda? Jangan sesekali guna tak reda. Nanti kita akan dapat tulah tu balik. Abang tak reda. Bagaimana abang tak reda. Reda tu benda yang Allah suka. Benda yang Allah benci. Kalau dia buat benda yang Allah benci, baru kita boleh kata abang tak reda atau perkara yang Allah benci. Kalau kamu buat benda yang Allah benci, abang tak redoh. Sebab suami tak boleh redha atas isteri sewenang-wenang di saat isteri melakukan maksiat. Ha, jangan main-main. Isteri masih pakai ketat, isteri ma masih pakai tunjuk aurat, isteri masih lihat untuk solat. Tapi dia baik. Dia baik layan makan, layan minum, oh layanan bagus. Tapi bab-bab syariat, isteri dia tak buat. Suami tak boleh redha atas tu jangan main-main. Kalau suami redha, dayus. Dayus tak cium bau syurga. Ini isteri dah baik ni. Jaga solat, jaga taat, jaga khidmat, layan elok-elok. Tiba-tiba suami tak redha. Atas apa dia tak redha? Walhal Allah suka dah isteri dia tu. Allah dah tengok dah solat awal waktu, jaga penampilan, suara, cakap elok. Tak boleh. Tak boleh suka-suka, tak suka-suka, tak suka, suka-suka, nak suka. Tak boleh. Kita dah bincangkan dalam bab ni. Sebab tu, Tujuan Allah kata redha itu atas suami itu supaya suami ini boleh perhatikan isteri. Kalau isteri itu dah buat semua kesuruhan Allah, dah taat, maka isteri dah dapat green light dah sepatutnya. Ha, jangan suka-suka tak suka. Amboi tak redha. Amboi ataupun suka-suka abang redha. Mana boleh? Mana boleh redha dengan satu perkara maksiat? Hati-hati. Redha ni benda yang suka. Redo ni adalah suka. Jadi kalau kita redo atas benda tu, berasal kita suka atas benda yang Allah benci. Hati-hati. Ha. Mentang-mentang isteri dia lembut, baik. Isteri dia lembut, baik. Cakap baik, alu ah, layan. Tapi pakai ketat. Bonjol di sana, bonjol di sini tak boleh juga mulut kata redha hati tak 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 dia bukan semudah itu Nurul Faizura redha mesti dengan ilmu redha itu mesti selari dengan ketaatan dengan Allah sesungguhnya lelaki yang mendapat redha Allah baru dia boleh meredai satu perkara itu dia bukan suka-suka nak redha jangan you are the blessed one you are my angel you are my bidadari apa jangan cakap main-main Didik isteri betul-betul Pastikan dia kemudian barulah Ya Allah aku redha atas dia ni Ya Allah sebagai isteri aku Dia taat Ya Allah Suruhan engkau dia buat Larangan engkau dia tinggal Dia buat segala suruhan engkau Ya Allah tanpa ada prejudis Maka aku redha atas dia Ya Allah Kau redha lah atas dia Barulah Allah redha Itu namanya begitu Sama dengan anak dengan mak juga Mak tak boleh senang-senang kata Mak tak redha Jangan Ataupun mak redha Sama je kalau mak reda atas anak yang masih buka aurat, anak yang masih buat benda-benda maksiat, hati-hati mak kena nanti. Ha, mak tak reda atas perbuatan yang Allah tak suka atas kau. Ingat. Ha, mak sesekali takkan bersekongkol dengan kau walaupun kau anak mak. Hmm. Jadi sedang nyemah nyamulkan Allah SWT. Redo ni atas suami pada isteri, mak pada anak. Isteri nak redha ni dengan Allah. Isteri nak redha dengan Allah. Dia dah kena bercerai baru nak redo. Masa dapat kahwin mula, tak redo. Dia biasa tu balasan lah. Biasa bagi saya dah kena macam tu, tu balasan lah. Balasan, tu saja. balasan lah tuan. Bagaimana Ustaz Sina, nak redor, terima tadi untuk bercerai dah sampai masa sebab tak boleh terima ke hidup berpoligami. Sedangkan tak buat taat, suami tegur tak apa nak dengar. Yalah Tuan Ziman, itu namanya tak redha. Dari awal masa kahwin tak redha, suka je. Suka dengan diri sendiri. Suka dengan keadaan. Allah uji. Memang dia tak boleh redha lah. Orang yang tak belajar redha ni, dia akan terduduk lah. Dia akan sakit lah. Sebab dia hidup kita ni. Nah, ha? Hidup kita ni mesti bersendikan syariat. Bertiangkan akidah. Bertunjangkan hakikat. Makrifat. Sendi syariat. Tunjang dia mesti makrifat. Mengenal Allah. Tunjang dia tu. Jadi timbullah dahan akidah. Kuat. Dahan akidah itu yang akan memegang balik semua perkara. Ha. Jadi dari awal-awal tak reda nak seronok Allah uji dengan poligami Bergaduh bercerai berai Suruh mengaji tak mau, Semua dengar cakap tak mau. Ha, so, orang tak redha habislah Orang yang tak redha dengan situasi yang berlaku Maka dia sendiri akan menzalimi diri sendiri Jadi kalau Tuan Ziman kata Kalau orang itu dia dah buat yang terbaik Dah didik isteri dia tak mau, mahu okay. Dia akan terima so, Siapa kan yang akan memikul seorang pernikahan anak suami ke isteri suami Suami Ar-rijal kawamu na'ala nisa Tapi Yang mendidik isteri Dia macam pengetua lah Tuan Said Siapa yang jaga pendidikan sekolah Pengetua Yang mengajar siapa Cikgu ha. Yang menjaga pendidikan hal Ewar rumah tangga siapa Bapak Yang mengajar siapa Mak Jadi Buat penilaian Siapa Mak lah buat penilaian Bapak buat endorsement. Nah, bapa didik mak, mak didik anak. Pengetua train cikgu-cikgu, cikgu-cikgu train pelajar. Habis tak kalau anak tak ada dengan kita, itu tak boleh buat apa. Terimalah dengan keadaan itu. Di waktu awal sebab tu ketika ada kita kena redha dengan ada. Redha suka kita ingat Allah. Hmm? Ha. Tuan Azli Arifin kita dah belajar lah diri yang mana satu diri tu satunya roh. Habis cerita. Tak payah kita pergi nak diri yang mana satu, diri yang mana? Roh. Diri kita ni roh. Ha, diri yang ada dua, ada satu je roh. Ha. Habis masuk dalam badan jadi apa? Jadi hamba Allah, habis cerita. Kita tak payah nak complicated dalam bab ni. Yang penting kita nak memperhalusi perkara ini dan kita nak melaksanakan suruhan Allah dan meninggalkan larangannya. Kena diri pula pada diri ni yang mana? Yang fakir, yang miskin, yang hina, yang lemah. Ha, itu diri kita. Yang mulia itu mana? Itu pada Allah. Jadi diri yang menyebabkan kita berfungsi ni hari ini, bukan jasad tapi roh. Roh tu yang masuk dalam diri kita. Hanya dipanggil nyawa. Nyawa dipanggil nafas. Nafas dipanggil nama Farid lah. Jadi si Farid ni kena-kena dirilah. Engkau ni asal kau mati. Asal kau hina. Asal kau tak ada apa-apa. Roh masuk, orang panggil kau nama, orang bagi kau ilmu, orang kau ada ilmu, kau ada kasih sayang. Jadi nak, ikut yang mana? Ikutlah yang suci, fitrah, roh. Maka tunduk kembali kepada fitrah yang asal. Ha, itu kaedah dia. Itu kembalikan diri kepada yang asal. Diri yang asal apa? Roh lah. Ha. Tak ha. so, bolehkah kita cakap kita reda pada suami anak walaupun masih belum sempurna ilmu amalnya? Redo ni bukan isteri bagi Redo. isteri isteri jangan terpengaruh kalau isteri tak Redo suami tak su syur jangan terpengaruh isu tu. Isteri tak ada apa-apa kekuatan nak nagih Redo atas suami. Faham? Keredoan ni dipanggil endorsement. Redo suami atas isteri tu endorse. Allah bagi isteri asalnya Allah bagi isteri suruh didik. So isteri suami kena pastikanlah isteri tu ikut spek Allah ke tidak. Kalau dia ikut spek, endorse. Ya Allah, dia ni dia ikut semua, endorse. Yang isteri kata redo dengan suami tu, redo dididik. Bukan redo bagi redo kat suami. Dia kena redo, dia kena suka diri dia dididik. Dia kena redo dengan keadaan yang berlaku. Redo ada dua keadaan yang mesti kita fahami. Redo pada segala suruhan Allah. dan meredoi perkara yang disuruh redoh. Macam kata suami tadi, dia kena redo atas isteri itu kerana dia kena memastikan dia melihat isteri dia ni ikut spek ke tidak. Ha, macam suami so isteri tak ada hak cakap macam tu. Dia tengok suami tak ikut spek lagi ni. Abang saya tak boleh redha atau abang. Tak boleh. Isteri tak ada kekuatan untuk cakap begitu. Isteri pergi cakap dengan anak-anak. Sebab dia mak. Sibuk kan nak tengok anak-anak tu. Cek anak-anak. Redha tak redha itu ikut ikut suruhan Allah ke tidak. Kalau anak-anak ikut suruhan Allah, redha. Kalau anak tak ikut suruh Allah jangan retor. sebab tak boleh. Ha, tak boleh. Ha? ha. Jadi sidang jumaah yang mulakan Allah SWT Berbalik pada isu kita. Jangan besarkan masalah. Besarkan Allah. Hmm? Besarkan Allah Subhanahu Wa Taala. Besarkan Allah Subhanahu Wa Taala itu berlindung sebab kita tak tahu apa yang datang ke depan. Tahu tuan-tuan, tak tahu kan? Jadi kita minta lindung daripada sebarang bentuk keburukan berlindung pada sebarang bentuk keburukan. Kita tak tahu buruk tu bagaimana. Kita tak tahu buruk tu bagaimana. Dan lalu lalu keburukan itu kita lindunglah apa jua bentuk keburukan. Sebab tu kalau ada orang sebar-sebar video pun bertambah iman ke? Bertambah takut. Patut bertambah iman, bertambah taat, bukan bertambah takut dengan benda. Sebab tu tak ada pedahnya pun viral-viral kan. Kalau kita viralkan kan bertambah taat tak apa tak ada pun tak ada bertambah taat kita ni kalau kita dah tahu keburukan dah tahu keburukan tu ada ingat kita dah bincangkan bab keburukan sidangnya yang mulia Allah kita dah bincangkan ancaman tahu kan keburukan ada tapi tahu tak bentuk keburukan macam mana tak tahu bila tak tahu jangan mandai mandai nak cakap macam-macam nabi dah kata kan cakap yang baik-baik atau diam Kita tak tahu oh, nanti kau kena langgar macam orang, kau kena macam tu, kau kang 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 kang. Kan. Nabi tak pernah cakap mengajar kita cakap benda yang buruk-buruk, apatah lagi takdir yang berlaku ke depan. Habis ustaz, yang berlaku itu yang kita dah diviralkan. Dan memang kita tak nak jadi macam tu pun. Dan kita kalau tak macam tak perlu tahu pun. Ini trend akhir zaman macam tu lah. Boleh tengok pun kan berlindung dengan Allah pun. Jadi makin takut jadi trauma. Itulah. Itu je lah. Sebab tu kita tak tahu. Kita tak akan boleh jaga anak, -anak kita. Kita tak akan boleh jaga suami kita. Tak boleh jaga. Kita tak tahu apa yang berlaku. Bila tak tahu apa yang berlaku, berdoa. Minta lindung. Jaga mulut. Jaga-jaga. Jangan cepat nak melatah. Kalau terimbah ke depan macam Ustaz sama juga Zaid Zali sama juga Nabi kan kata kalau kita bermimpi dengan buruk terus minta lindung kan kalau Allah bukakan hijab ternampak katalah Allah buka hijab mungkin ada setengah orang nampak tapi benda belum jadi tuan Zek. belum belum jan, belum jadi mungkin nampak gambaran apa kita kena buat tanda tangan Nabi dah ajar dah ya Allah lindungilah ya Allah lindungilah Kan berlindung lah. Sebab tu, lagilah bagus sebab kita nak dekat dengan Allah. Mana lagi bagus? Kita nak makin dekat dengan isu atau makin dekat dengan Allah? Makin dekat dengan Allah lah. Memang kalau nak jaga contoh kat rumah tuan-tuan. Tak jawab anak saya lah cerita. Kita nak anak kecil-kecil. Tuan, tuan dekat rumah ni, dalam rumah kita ni, semua jadi asbab untuk, dia panggil apa? Kecelakaan. Terbelah kepala Boleh patah tengkuk Boleh jatuh Boleh contohan Kita ni terdedah dengan bahaya Tu orang tu tu kata ha. Dah terdedah Bucu meja semua tajam-tajam Sampai saya terfikir ni, Nak buat meja ni yang lembut lembut-lembut lah Berapa kali kita nampak jatuh BAM! terlanggar meja Bengkok sini Anak Saya tu uji Nak terbelah kepala sini Memang kalau nak ikut kan Ya Allah Sampai saya cakap kadang -kadang saya, Nih Korang semua dengar saya Abang cakap Nak main mana-mana Tolong sebelum nak main Baca doa ha? Baca doa dulu Minta lindung Dengan Allah ha, Sekarang ni dia pun dah main Nak main dia baca Ya Allah lindungi kami Ya Allah amin Agilah main Sebab kita tak tahu Macam mana Kita nak bersangka-sangka Daripada bersangka-sangka Baik berdoa Daripada bersangka-sangka, baik berdoa. Benda yang tak patut fikir, fikiran kita Allah bagi bukan fikir benda yang tak pasti. Fikiran yang Allah bagi suruh lihat kebesaran Allah. Ya Allah, engkau yang maha menjaga, ya Allah, lindungi, lindungilah, ya Allah, perjalanan kami ini daripada sebara alam petaka, daripada keburukan. Cakap oleh lah, amin. Engkau lah zat yang maha berkuasa, yang kadim, yang kekal, ya Allah, lindungilah anak-anakku, ya Allah. Kat rumah tu apa jadi, ya Allah. Jangan duk fikir kerja, fikir duit, fikir benda. Anak-anak lepas kat orang. Jangan, jangan duk lepas-lepas ya. Jangan kita tak boleh lepas tangan. Kita kena serah pada Allah, jangan lepas pada orang. Pandai-pandailah dia dah besar, pandai-pandailah dia. Jangan pandai-pandai, jangan letak kat orang. Isteri contoh eh. Ini saya cerita. Allahumma salli alam. ada interruption Allahumma salli ala okey okay. jangan senang-senang contoh ya contoh kita ada isteri ada suami jangan semena-mena the depending on the pada pandai lah isteri ada contoh seorang isteri seorang 2 3 4 bila faham isteri lebih seorang, mula pandai-pandai. Alah, isteri part time. Ingat yang mana dalam ni dia kahwin lebih. Tak ada istilah isteri part time, semua isteri full time. Suami walaupun tak ada nampak isteri depan mata, tapi suami kena berjaga-jaga, kena pastikan isteri dia di mana. Dia kena doa minta lindung atas isteri dia dan tak sebuah, tak boleh sewenang-wenang keluar rumah sebarang-sebarang. Dia tak boleh biar isteri dia sebab tu zaman sekarang fitnah banyak, orang perempuan ramai kena fitnah. Sebab suami jenis yang easy going, easy go, easy come, easy go. It's okay up to you lah. Yang penting-penting jaga diri ya. Uh, you nak pergi mana ni? Bang, bang. Nak pergi me time bang. Semalam uh, ni dah me time bang. Nak pergi ke tiaw tank, uh, kung fu bang. Mi goreng time bang. Ah, uh, yelah, yelah. Okay, take care. Yang suami pula lega. Sebab dia isi seorang lagi. Yang isi seorang lagi dia biar lepas. Sebab lega. Tak boleh macam tu. Salah. Setiap orang yang di bawah jagaan kita wajib Hmm? wajib diberi perhatian. Allah katanya qul ra'in wa qul masqul an ra'iyatihi. Ini tentang ada dua isteri tiga isteri. Oh dia berat kat isteri pertama. Dia tunggu masa dia isteri kedua. Ah. Ah isteri ni tak ada oh berat kat isteri ni. Oh tak apalah berat kat isteri tak boleh. Awak ada dua isi, tiga isteri tiga isteri, tiga-tiga wajib jaga. Isteri pula Alah tak apalah dia dah ada yang pertama, saya is okay Tak boleh Anda tetap isteri Walaupun nombor dua, nombor tiga Nombor je, dua, tiga Tapi isteri tetap isteri Kalau dengan saya tak ada isilah part time Semua full time Suami tak ada isteri, suami part time Suami kena full time Sama dengan anak-anak juga Sedang jemahnya mulkaun Allah. Anak-anak di bawah jagaan masing-masing Tak boleh serah kat cikgu je Cikgu tolonglah tengok anak-anak saya ni. Tak boleh. Cikgu dengan cara cikgu lah. Kita. Kita kena pastikan anak-anak kita lah. Isteri kita call. Ha, kat mana yang? Ini isteri tanya suami. Bang kat mana? Terbalik. Suami kena tanya isteri. Ni ikut protokol. Kadang-kadang terbalik. Anak-anak tak boleh tanya mak kat mana? Mak, mak kat mana? Oh anak. Kau suka mak lah dekat mana? mak atas. Ada staff tanya, bos, bos kat mana? Mana boleh? Tongku, tongku kat mana? Tak boleh. Atas tanya kat bawah. Ha, kau kat mana? Oh, mak dekat, ha, dekat luar je, mak. Ha, Ni tolong mak beli barangnya. Okey, mak. Okey, okey. Kita tanya, ha, mak kat mana? So, isteri, abang kat mana? Biasa kan buat kerja macam tu kan? Ha. Ubah. Jangan tanya suami kat mana sebab suami banyak tanggungjawab. Kalau nak apa-apa bagi tahu je. Bang, gini gini gini, boleh tak ni ni sekejap lagi nak pergi ni ni. Okey. Suami kata, "Roger and out, Roger and out." Okey. Suami kena tanya, "Awak kat mana?" Nah, Awak kat mana tanya? Ah, dah balik? Belum. Buat apa kat luar? Cepat sikit. Ha, ni ni buat instruction. Kalau nak keluar pun kena detail. Barulah tak berlaku masalah ni kena masalah ni berlaku macam tu suami ambil mudah ya lepas tangan hmm ini suami isteri pula yang kontrol suami suami kontrol isteri Patutnya... kalau kau suami sebab balik lambat takut apa berjadi tak adanya orang lelaki pandai jaga diri orang lelaki ya takut apa berjadi ke takut apa-apa jadi ke jadi yang nombor 2 nombor 3 <laughs> Kalau suami dah memang tak boleh jaga isteri dah kena fahamkan cerai ke? Soalnya kahwin ni untuk apa? Kau kahwin untuk cerai ke? Kahwin untuk jaga lah. Dah tu kalau dah, dah tak boleh nak jaga. Ha. Serai cerai ni bukan main suka-suka je. Ingat cerai tak selesai masalah sebab bila tutup file dengan Allah tak tutup eh. Hmm. Dengan Allah tak tutup. Allah akan tetap akan lihat ...performan kita. Isteri kontrol anak-anak, bukan kontrol suami. Suami kontrol isteri dan anak, -anak. Tak boleh protokol salah Puan Mariamat. Sisi saya tak tanya pun. Tiga orang tak tanya abang kat mana. Siapkan kena tanya. Ustaz mana? Tahu? Tak tahu. Entah. Ha ada kuliah ni tak tahu tanya lah. ustaz kat mana ni tak tahu tanya orang satu orang dua orang tiga mana ustaz tahu Manjang tak tahu ya yeah. tapi saya tahu isi saya kat mana saya tahu isi saya tengah buat apa sekarang Caranya macam tu ni dak isteri, tahu suami buat apa <laughs> suami dia tak tahu isteri buat apa ah ha, punggah Suami dikontrol isteri Anak dikontrol Anak mak dikontrol oleh anak-anak hmm. Jadi sebenarnya mahnya mulakan Allah subhanahu wa ta'ala Jadi protokol salah Jadi dia akan jadi besar masalah hmm. Kalau pergi suami tak main kisah Sampai kita terasa hati macam mana ya? Itu suami tak tanggungjawab Dah tahu macam tu tu saya cakap tadi. Mana pergi suami? Itu suami tak tanggungjawab lah tu. Sampai terasa hati kan. Yang isteri pun dah tahu suami jenis macam tu. Takkan nak jadikan hati tu lemah. Dah tahu perangai suami macam tu kan. Kawin nah, kahwin dengan nombor dua ke? Ha, poligami ke apa ni? Lain kali. ah ha, ni mula ni so, suami ni. Orang nak kahwin. Dia pun nak kahwin. Bila dah kahwin, mulalah tak nak kawan. <laughs> dah kahwin tak nak kawan. Dulu nak kawan, nak kahwin. Time kawan, sibuk nak kahwin. Bila dah kahwin, sibuk tak nak kawan. Duk biar kawan tu tukar kanting ting seseorang. Sampai kata kalau kahwin dia lagi, ha, siap sedialah pergi. Kalau nak rasa pergi klinik seorang-seorang, ha, kahwinlah dua. Kalau rasa nak beranak seorang-seorang, kahwinlah dua. Saya okey lah. Ya? Ha. Bawa pergi. Elok eh, ya. Sisi lain semua bagi sama. Tak masalah. Isi nombor dua berjaga nombor satu. Masa misalnya Ha, sekarang nombor tiga pula. Masa saya berebut nak berjaga. Kita pergi hantar. Sampai ke depan hospital. Sampai doktor tu nak cek kita sekali. Okey. Tanggungjawab mana? Janganlah lepaskan tanggungjawab gitu-gitu. Ini masalah. Yang kita cerita tu masalah. Jangan besarkan dah masalah. Dah tahu dah suami pun macam tu. Jangan besarkan masalah tu dah. Kita kena besarkan Allah. Ya Allah hebatnya engkau ya Allah. Dalam suami aku tak ke mana-mana pergi entah ni ya Allah. Kau yang menjaga aku ya Allah. Kau menjaga anak dalam kandungan ni ya Allah. Ya Allah jaga aku ya Allah. Besarkanlah kebesaran Allah. Hmm. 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 Kalau isteri tanya suami nak apa, mana macam mana pula tak sesuai tak sesuai eh? tak sesuai anak yang ke berapa yang yang ke 12 eh yang ke, ke 12 pada yang 11 hmm. <laughs> Allahu akbar jadi sedang nyembah yang mulakan Allah SWT. Sebab tu kena belajar, mengurus. Kadang-kadang dah besar panjang pun tak pernah mengurus lagi. Jangan mainkan emosi orang. Ha? tu salah berbalik pada isu kita hati ni jangan besar kau masalah hati hati nampak isu suami jenis ambil tak kisah jangan besarkan isu berlindung Allah. Allah innalillahi wa inna rajiun ya Allah kembalikanlah suami ni kepadamu innalillah maksudnya apa kokol Allah panggil balik suami tu panggil balik umat ataupun panggil balik terus suami isteri, -isteri yang mana isi-isi kesepian isi-isi yang ketinggalan dengar ni isi-isi yang kesepian isi-isi yang ketinggalan isu tu sebanyak kan sebut innalillah ya Allah innalillah kok-kok lah Allah panggil suami tu balik balik ke rumah Allah balik ke rumah kok-kok lah ha? Ha, kalau tak pun balik ke rahmatullah terus ha, balik ke rahmatullah terus Ha, ha. senang cerita Payah-payah ha, no... Suruh dia panggil balik... Balik terus... Ha, nak minta tukar suami... Tak dapat kan... Tunggu dia balik terus... <laughs> jangan besarkan masalah... Suami pun... Jangan besarkan masalah isteri... Suami pun satu... Besarkan masalah... Macam-macam isu dibesarkan... Sampai dibiarkan isteri tu... Besarlah... Peninglah awak ni... Awak urus sendiri lah... Ni... Lepas cakap dekat isteri... Awak punya isu, kecil punya hal. Hmm? Awak bukan masalah besar bagi saya. Jemaah, dengar. Masalah besar bagi abang adalah bagaimana kamu nak masuk ke dalam syurga. Tu dia tu namanya pick up line. Masalah besar bagi abang adalah bagaimana kamu nak masuk syurga, nak jumpa di syurga nanti. Setakat nak menguruskan kamu bukan masalah besar bagi abang. Jadi abang tak nak besar-besarkan masalah kamu. Kamu bagi tahu je Roger and out. Bang nak terberanak ada ni bang. Dah tak beranak ni bang kata. Okey, Roger and out. Bagi notis 24 jam. 2 minggu dah tahu jenis notis, bagi buat surat, bagi notis peringatan pertama, peringatan kedua, bagi notis. Kokolah suami jenis yang lupa ingatan kan. Tampal, tengok. Abang, saya beranak. Saya pregnant ni bang. Oh, ya lupa. Tampal kat dinding. Kau boleh tampal kat depan pintu tu. Ha, rumah, isteri, mengandung katanya. Tanah tempat. Oh, isteri aku tengah mengandung katanya. Okey. Tampal kan. Ha. Jadi sudah nyemahnya mulakan Allah SWT. Itu jangan besarkan masalah untuk menjaga isteri. Hmm? hmm? Allahu Akbar. Hmm? Jangan besarkan masalah lah dengan anak-anak tu... -anak, oh. Jangan besarkan masalah. Eh, payahlah nak jaga anak-anak ni. Oh, payahlah lah sekali. Haa. Besarkan masalah. Besarkan Allah. Ya Allah, tolong aku bagi kekuatan untuk jaga anak-anak ni, Ya Allah. Macam-macam PN orang ni, Ya Allah. Janganlah besarkan masalah anak tu. Dah anak tu jenis macam tu. Kecil kan masalah ni dengan besarkan Allah. Doa terus. Doa, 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 doa. Ini... Uh, bila kena sikitnya melatah tak boleh macam tu. Jadi sebelum berlaku. Allah bagi kita peringatan. Berlindunglah dengan aku. Berlindunglah dengan aku. Allahu bias jika begitu. Tak apalah. Kila, kila, tai. Oh nama. Kila, tai. Ni orang Thailand ke? Kila, tai. Hmm. Allah Akbar. Suami saya stroke ustaz. Berubah satu peratus hanya sabar je ustaz. Allah. Suami kena stroke. Ha, dah. Mungkin itu sebab dia nak berubah. Hmm, tak apalah. Dia ni hidup ni ingat. Setiap perkara yang susah itu. Bukan sia-sia. Semuanya ada pahala. Eh? Ha. Besarkan Allah. Besarkan doa. Besarkan doa. Sebab tu doa hari-hari ikut pengajian. Hari-hari. Hari-hari doa. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Jangan pernah rasa kita tengok. Kadang-kadang ni nama lalai. Senang ni lalai. Bila senang sikit dia mula tak nak doa. Dah. Ya Allah. Jangan pernah kita hilang kebergantungan walau sesaat. Okay, begini caranya. Perbuatan mungkin ada waktu. Perbuatan. Perbuatan mungkin ada waktu. Tapi hati, telinga, mata tak ada waktu untuk ingat pada Allah. Hati, mata, telinga. Tiga-tiga diri ini sentiasa terbuka saja. Terbuka mendengar keluar hati ini melihat akan segala kejadian. Maka jangan pernah putus untuk kita kaitkan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ha? Betul tu Puan Zarina Adam. Mesti ada happen reason behind the scene. Oh. Behind the scene before the thing is happen. Mesti ada something yang menarik-narik benda tu datang. Apa menarik itu? Itulah Allah kata mungkin salah silap kita. Asy-Syura ayat 30. Setiap benda yang berlaku, yang menyakitkan hati kita, menyusahkan kita itu, ada salah laku kita. Jadi kafarah. Uh. Haa. Ah. Uh. Dah start Taizuddin nama oh, Kau tak Kau kap Kau kap tadi ha, okay. Saya adalah Saya ada Histeri yang kesibukan di Saya adalah Oh boy, Isteri ke Histeria Dahsyat Puan Puan di Pahmiko Puan atau puasa siapalah Yang isu Sebenarnya takkan pernah Kita boleh sendiri Tapi tidak akan sendirian Take note ayat ni kita boleh sendiri Tapi akan sendirian Mana akidah kita? Mana akidah kita tiba-tiba rasa sendirian ni? Sendiri mungkin Sendirian tidak Kita takkan pernah sendirian Allah sentiasa memahati perbuatan kita malaikat, roket dan atik Kiri dan kanan kita Mana boleh sendiri? Eh, mana boleh sendirian? Ustaz macam mana nak sedarkan si suami tentang tanggungjawab rumah tangga tak ada isteri dan anak-anak? Hmm. Macam saya cakap tadi lah. Dalam bab hal-hal tanggungjawab ini, dia berkenaan dengan bagaimana kesungguhan dia tu. Jadi soalnya sekarang ni, masing-masing ada tanggungjawab, lakukan tanggungjawab saya dulu. Jangan harapkan orang bertanggungjawab, kita bertanggungjawab terlebih dahulu. Okey? Ha, jadi kalau dapat suami macam tu kan saya cakap Di Inalilah banyak kali Kukul Allah panggil pulang Dia rumah bertanggungjawab kan? Kita jangan kita Kita ke dalam hal-hal yang kita Kita sendiri pun tahu Tak tahu nak buat apa kan ha. Jadi jangan cepat kita buat kejam tu Conclusion tak tahu buat apa Minta Allah lah tunjukkan jalan dia Doa lah ke Allah Baik dalam bab doa ni Jangan ambil mudah pula Dah doa dah ustaz Ya Ingat doa ni main cakap je ke Doa ni kena buat lah. Mana actionnya? Mana perubahan diri kita? Mana taat kita? Mana perbuatan-perbuatannya Allah sukanya? Ha, kita nak minta tolong ke Allah. Tapi di manakah pertolongan yang bersamanya itu keredoan Allah? Jadi reda dululah. Terima dululah suami yang tak tanggungjawab itu. Dah memang jenis yang tak bertanggungjawab macam mana? Ha, ha? Baik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Jadi kena ingat Kita tak akan pernah sendirian Kita tak akan pernah sendirian Dan tidak akan pernah ditinggalkan Tapi kita yang banyak meninggalkan Kita yang banyak meninggalkan Bukan masalah yang besar tapi jiwa yang sempit. Benar, benar. Ya Allah Akbar. Mantap. Allah tunjuklah Ustaz betul-betul tentang seseorang. Seseorang tengah masa hati saya fikir perbuatan manusia tahun-tahun dulu sebab jadi sebab daya. Alhamdulillah wati Osman. Hazam min falir rabi. Hazam min falir rabi. Ini sebabnya penting muzakarah. Duduk. Dah masalah menung seseorang. Apa? Duk menung, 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 telopong, telopong lah apa jadi? Syaitan datang. Alladhi waswisu fi sudurin nas. Was -was. Tak cukup dah tu. Joyah rumah sebelah pun datang. Assalamualaikum. Oh, geng Joyah datang nyanyi kawan lah. Ha, eh? Ha? Nyanyi lah Joyah datang. Syaitan yang menjelma. Syaitan jelmaan manusia. Allahu Akbar. Jangan. Kita kena selalu duduk dalam suasana ingat mengingatkan fazakir fa inna zikra tanfa'ul mukminin ha jadi dengan adanya platform begini dengan adanya muzakarah begini kita akan memperbetulkan ingat perbincangan hakikat kehidupan ini tak akan berhenti selagi hayat di kandung badan ha nah, kerana nak menghilangkan membetulkan memper, memperkemaskan membersihkan segala kekeliruan yang disebabkan oleh sangkaan dan keraguan dan ini mesti dibersihkan dan kalau kita baru bermula setahun dua tahun kita ingat beberapa, beberapa tahun kita duduk dengan kesangkaan itu jadi kena cuci-cuci dan setiap masa untuk menghilangkan segala perkara itu tadi major issue ya yeah. dalam batangga isya selesaikkan suami tahu komen je bila things are all done first asia selalu dia abaikan buat tick <laughs> isu yang melibatkan RM ah major issue oh. jadi maknanya Uh, tukarlah peranan kan. Suami tu jadi suri rumah lah. Kita nak komen kan. Puan-puan Bat. Dia ni. Dalam isu-isu hal begini. Memang kita kadang-kadang pelik kan jadi isu begitu kan. Sedangkan rumah tangga itu litas kuno ilaiha. Tiba-tiba jadi isu begitu. Cuba kita renung. Ya Allah kenapa jadi isunya begini. Kenapa aku pula yang kena gini? Tu tanyakan dalam dalam kan. Sebenarnya berbalik kepada isu yang lebih besar. Wa min ayatihi an khalaqala lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala baina baynakum mawaddata wa rahmah. Tuan-tuan, isu rumah tangga the major issue ni adalah kita bermula dengan tidak lihat Allah. Itu semuanya side effect puan buat. Side effect dia bermula kita itu. Sekarang ni Allah jadikan isu itu adalah untuk kita kembali lihat ya Allah. Sebelum ni mungkin kita kahwin, sebelum kahwin kita depending on. Kita ingat nak depending on suami. Lelah sekali kita pun nak ada duit sendiri. Lelah sekali kita nak ada sini, lala sekali suami yang berpaut pada isteri, belepek suami. Allah akbar pisang. Hai, pisang. Hai, suami. hey, suami suami. Hai, ramu ada suami-suami macam ni kan? Allah Akbar. Melepik lah pula dia Ya Allah ha, Tengok isu ni Macam mana asyik membayar segala perkara Sebab isteri ada duit Bayangkan Suami kan Isteri kan Penat kan okay, Sekarang suami tak rasa yang sama ke Ini sebab tu Risiko isteri pegang duit ni Ni dah tanggung lah Allahu Akbar Sebab tu Orang nak pegang duit Kita pun nak pegang duit anda fikir dua kali lah. Anda ada duit. Duit anda, duit anda. Duit suami, duit anda. Suami kerja siang malam, awak. Orang perempuan kerja siang malam. Duit anda, reserve untuk anda. Suami pau lagi. pau lagi bang. Suami bang duit. Si suami yang tak berapa nak kemas fikiran otak dia ni. Waya yang berserabut, berselirat ni. Dia, dia tengok dia peluang. Eh, hey, isteri aku ada duit ni. Dia pun ambil kesempatan. Soal, siapa yang bagi kesempatan tu berlaku? Islam dah ajar dah. Sekarang ni semua kesan. Kesan saya, wallahi saya cakap. Saya berani ketengahkan isu ni. Tak kisahlah mana-mana ustazah ke, tiba-tiba nak pertahankan, saya tak kira. Sekarang nak selesaikan isu ni macam mana? Benda dah telajak ke tengah dah. Habis semua dia bayar. Lain sekali, bayarkan khairat kematian suami sekali. Faham? Bayarkan suami sekali. Bang, saya bayar bang sekali. Ni kan kapan dah bang? Ni khairat kematian semua saya dah siapkan. Tinggal mati bang. Ha, dah nak? Sebab tu iman, iman ni. Ingat orang boleh reda dengan duit senang-senang, suka dengan duit dengan senang-senang ke? Fitnah, duit itu fitnah. Fitnah Nabi dah kata dah. Inna likulli ummatin fitnah wa fitnah ummati almal. Setiap umat kuat ada fitnah dan fitnah umat kuat adalah harta. Tup-tup isteri pegang duit. Allahu akbar. Jadi isteri sekarang ni anda dah terjebak dengan perkara ni bayar ajalah. Anda bayar dengan khairat-khairat kematian sekali bayar untuk suami. Itu pahala untuk anda lah. Tapi saya bagi tahu kat mana-mana isteri dengan perempuan semua. Saya cakap tu tuan sebelum anda mati, oh, bagi warning terus. Pastikan hal duit jangan pernah terikat lagi. Jangan pernah terikat lagi. Sebab anda ada laluan untuk masuk syurga tanpa hisap. Tiba-tiba dia, dia nak kena hisap dengan duit. Ingat, duit siapa pun akan ditanya. Ini semua perkara yang membeban siapa-siapa yang terbeban dengan duit itu benda niat tak betul. Betulkan niat sebab asal duit bukan nak bantu sebenarnya, nak kena ada duit. Saya dah pernah saya dah pernah timbulkan isu ni. Isu dia apa? Isteri-isteri sekarang ni ditrain untuk ada duit sendiri sebab tak boleh harap duit suami ataupun tak suami tak boleh harap. Dua-dua ni hancur. Dua-dua hancur. Tak boleh harap suami, tak boleh suami tak boleh harap. Dua-dua hancur. Mentaliti yang tak boleh pakai ni. Minta maaf saya cakap. Isu-isu macam ni yang berlaku. Isu-isu ni berlaku. Terjerat diri sendiri. Tak so, macam mana pula kalau si isteri saja yang <laughs> siap. Ha, dia dah baik saya dah sebut dah tadi. Bayar je lah. Dia dah bagi dah solution dia. Ingat dengan khairat-khairat kematian sekali tolong bayarkan. Ha? Huh? Memang bak duit ni jangan jangan terikat lagi dah. Ya Allah kesian anda boleh masuk sugar tanpa hisap tiba-tiba kena tanya bak duit akan ditanya anda mungkin tak ditanya oleh suami tapi anda takkan terlepas ditanya oleh Allah ha jadi yang mana ada duit tu tolonglah anda bersyukur siapa isteri-isteri ada duit anda bersyukur sebab Allah gerakkan anda untuk sara suami bersyukur patutnya tapi alangkah malangnya bila dah mengungkit macam ni hati-hati siap-siap tak ada pahala rugi tapi susah orang nak reda dengan pahala duit ni susah sebab tu pahala harta ni fitnah sebab dapat dengan suka suka ada duit sepatutnya suka ada pahala baru dapat duit ini tak suka ada duit lepas tu nak jadikan pahala perit tuan perit syaitan bisik kat telinga kalau betullah sedekah itu indah kenapa kena bercakap berkali-kali nak kena macam meminta sedekah Dah saya. Oh, minta sedekah. Sampai orang ajar agama macam peminta sedekah. dibuatnya. Sedekah tu susah. Sebab melibatkan iman. Harta tu melibatkan iman. Siapa sanggup bagi masa? Cari penat-penat masa dapat duit, tiba-tiba nak bagi duit senang-senang. Ingat senang. Kalau tak diri itu, dididik dengan iman terlebih dahulu. Jangan senang-senang nak pegang duit tanpa ada iman yang kuat dalam hati. Sekarang ni, syukurlah dapat duit Allah uji untuk sara suami. Itu sedekah auto dia panggil. Orang tanya, Ustaz sedekah ni dengan duit je ke? Siapa kata sedekah dengan duit? Sedekah itu kebaikan. Jadi harta itu sedekah jadi kebaikan. Ha, jadi, jadi kebaikan tu sedekah. Harta ni panggil infak. Sebab tu saya wujudkan platform yang mana menuntut ilmu tu. Bagi. Yang ada duit, bagi. Jangan buat senyap tu. <laughs> ha, isteri ada duit, jangan buat senyap. Saya suruh ada duit, Ha, kalau tak nak pening-pening tak payah. Patutnya isteri dan suami ni dia kena kombinasi. Ha? Dia Ditanya macam mana ya? Macam mana dari mana dapat ke mana pergi? Sama soalan macam ni suami kena tanya. Elok-elok tak pegang mandat tu dah kena sama tanya. Ke mana macam mana dapat ke mana pergi, Ha. ha. Ustaz, macam mana kalau wanita ada suami bekerja tapi wanita tu bekerja untuk bantu umat? Pastikanlah umat yang nak dibantu tu umat yang paling dekat dulu. Iaitu suami tu umat juga. Keluarga tu umat juga. Umat bagi seorang wanita yang bergelak isteri adalah keluarganya. Itu umat yang paling besar sekali. ya. Barulah umat-umat yang lain. Jadi sidang jemaahnya mulakan Allah SWT. Ya Aida, Aida. Ini ya Allah kata baltu sirunal hayata dunya. Hmm. Bayarlah je ustaz, kena redolah, bersyukur suami pun berduit tapi lebih ke hobi tu yang saya tanya. Ah ha, itu yang saya kata tadi puan Bat. Sebab dah tahu kita ada duit, ah dia pun ambil kesempatan lah Kan? Ha, tapi hati-hati kalau tak jumpa pengajian ini ni macam ni, selagi bulan pahala tak diterima tu sebab orang macam ada resah. Macam ada tak puas hati. Ingat, pahala tidak dikira selagi mana tak berpuas hati. Kalau kita puas hati dengan bagi tu, pahala. Tapi kalau tak puas hati bagi, sisir. Sebab pahala dikaitkan dengan puas hati. Falahum ajruhum inda rabbihim. Allah, pahala yang banyak di sisi kamu. Wala khawfun alaihim walahum yahzanun. Ha, jadi, Allah nak bantu. Bagi. Jangan bagi je lah. Memang saya nak bagi, Ustaz. Tukar. Memang saya nak bagi, Ustaz. Sungguh-sungguh saya nak bagi. bagi. Sebab apa? Kalau nak jawab depan Allah macam mana? Nak jawab depan Allah macam mana? Baguslah duit tu dah dibagi kat suami. Ha, nak jawab, jawab depan Allah macam mana? Jangan senang nak jawab isu duit ni. Allah Akbar. Kami berniaga bersama suami si saya jarang ambil duit perniagaan. Kalau ambil pun hanya untuk anak-anak. Tapi kadang ambil sedikit untuk jekah kepada. Kalau nak beli barang apa-apa saya minta suami belanjakan. Ha, nah, lah tu. Sarah Abi meniaga sama-sama dia tak disilah sama-sama puan meniaga apa yang suami punya ini jangan sama-sama janganlah terpengaruh dengan sama-sama sama-sama tak ada sama-sama suami punya isteri berpaut dengan suami bukan saling paut memaut isteri berpaut dengan suami suami berpaut dengan Allah masuk isteri berpaut dengan suami, suami yang berpaut dengan Allah itu masuk itu saling kuat menguatkan. Bahawa betul. Bukan suami berpaut dengan isteri. Kalau tak ada isteri, saya patah kaki, Ustaz. memang teruk, betul patah. Bukan patah kaki, patah riuk. Mungkin. Bantu suami. Suami punya. Ah ha, betul lah tu, bang. Belanja saya, bang. Betul lah tu. Bukan nak nampak diri. Saya pun, bang. Eh. Saya pintu rezeki abang tau. Saya yang banyak buat kerja ni. Kalau tak ada saya, tak laku kedai ni, bang. Oh, Tak payahlah. Anda dah dapat pahala. Dapat syurga dah nak tengok dunia apa lagi. Nak apa nak dapat. Bismillah je lah. Hmm. Bismillah je lah. Hmm. Allahu Akbar. Dia... dia kena buat satu kelas khas lah untuk rumah tangga ni. Nantilah saya tukar satu kelas rumah tangga dengan uh, apa? Mu'min niaga. Ada yang PM saya untuk buat mu'min niaga khas. Rumah tangga ni bukan apa nak cerita pasal ni. Isu-isu macam ni. Saya cakap satu khas tak apalah. Saya cerita sikit satu perkara. Saya nak cakap satu benda yang ramai kita terlepas pandang. Anugerah nikmat. Nikmat maruah. Kenapa suami sepatutnya kena tanggung isteri? Semua. Sebab maruah seorang isteri itu mahal. Mahal. Isteri ni, saya cakap tu dengan, maruah ni one one touch. One touch consider soul. Dia bukan macam laki. One touch consider soul. Dia tak dia bercerai, bukan senang. Sebab tak semua laki boleh berfikir betul. Kadang-kadang fikirannya serong. Orang laki ni mana nak yang disentuh? Kalau ikut kan. Pikirannya je ada biul sikit ni menyeru sebab tu kadang-kadang dia -kadang indah tak indah ya. Hati-hati kecuali yang beriman. Sebab tu Nabi dah ajar dah. Amit yang beragama. Marwah tu berapa? Ingat murah. Sebab tu je kena sara semua. Marwah itu. Isteri pula. Anda mahal, anda tak layak untuk buat semua benda ni Anda mahal Anda kena rasalah diri tu mahal Kadang-kadang anda sendiri memurahkan diri anda Memurahkan maruah yang ada pada diri anda Dah mahal kan? Mahal mana boleh buat sendiri Semua orang nak buat kan? Siap-siap makan pun bersuap Nampak? Jadi maruah tu mahal. Ingat nak pegang free je ke? Nyak isteri pun. Ingat nak benda tu free je ke? Maruah tu. Dah ada orang suami yang boleh terima serah sepenuhnya. Ha, tapi sekarang ni habis. Bagi contoh Ustaz, maruah no asalnya haram, zina. Kalau tidaknya. Ha, tu contohnya no, Puan Nozila. Tapi apa ramai orang ambil faham nikmat tu. Pandang sebelah mata je. Ingat apa? Tak boleh. Sekali nak pegang, nak yang nikmat itu, kau kena tanggung semua. Mahal maruah tu. Dan isteri pula, jangan serah diri pada dunia. Nak kena ada duit, nak kena ada ini, nak kena tu. Anda telah dijaga sepatutnya. Sebab tu bagi orang lelaki faham yang aku pegang ni mahal. Kau kena jaga bukan sebab main suka-suka nak jaga dah Memang Allah dah, dah jadikan wanita ni mahal Tak ada satu pun barang kat dunia ni boleh memuaskan untuk si isu, suami Lelaki Tiba-tiba dapat hang buat main-main Suruh pula dia cari duit sendiri Suruh pula dia berfikir pasal dunia Ini satu pengkhianatan tak ada amanah yang Allah berikan Sebab tu kucak kaci rumah tangga Hati-hati Ujung rambut, ujung kaki. Semua mahal orang perempuan. Hmm, eh? Jadi mudah-mudahanlah. Siapa yang diuji itu sabar. Lihat pada Allah subhanahu wa ta'ala. Boleh cari suami lain. Suruhlah dia cari Tuan Ziman. Dan tengok suami mana yang akan ambil. Minta maaf cakap. Ingat Orang perempuan. Maruah anda sekali tu je. Kawin kali kedua, ingat maruah dah jadi dua tau. Cakap kat dia Tuan Ziman. Jangan sombong cakap macam tu. Sekali-sekali habis kat situ. Habis patutnya. Jangan mudah-mudah. Maruah tu. Murah sangat. Oh, suami lain. Okey, pergi. Nak tengok lah. Pergi ha. Kadang-kadang kena cakap bahasa-bahasa macam tu Tuan Ziman. Eh? Ingat maruah ni ingat orang nak suka-suka nak ke? -suka. Kalau nak pun yang suka-sukanya dia ambil ni. Nak melepaskan nafsu ke? Nak mendidik tidak? Dapat lagi sekali yang sama nanti kalau teruk lagi dapat. Ha, nak ngambil duit, nak ngambil benda yang nafsu dia dia. Ha gila. Hmm. Jadi sedang jemaahnya mulakan Allah Subhanahu taala. Dia kena clearkan tak boleh Puan sarah abir, sarah abir. Kalau ambil-ambil tu kena clearkan betul-betul. Kalau ambil bahagian kita tak apa. Kalau niaga tu kena clearkan. Bukan sama-sama macam tu je. Kena clearkan. Abang saya nak ambil duit ni bang. Ada bahagian saya tidak? Ada. Ha, bawa ambil. Kalau dia kerah gitu je jangan ambil-ambil ambil. tak clear lagi tu. Dan mesti lebih pada suami sebab suami yang incas. Ha? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baik, akhir kalam daripada saya perbincangan kita pada pagi ni, ya Allah, kita mohon pada Allah Taala perlindungan, mohon doa banyak-banyak kepada Allah. Apa pun situasi kita, pastikan jangan pernah rasa bersendirian. Ingat kita tidak bersendirian, kita hanya ada Allah Hasbi Allah, wa ni'mal wakil, wa ni'mal maula, wa ni'mal nasir. Eh. Hmm. Allahu Akbar. Suami yang macam ustaz je lah Yang boleh hormat wanita Yalah dah Dia tu mengajilah macam saya Bukan saya ni Ilmu yang ada itulah Menyebabkan kita boleh hormat wanita Kan ha. Tu saja Bukan saya Ilmu ha. Jadi Anda juga belajarlah dengan saya Supaya hormat juga suami Kalau saya boleh hormat isteri Anda belajar ilmu dari saya Untuk hormat suami Walaupun dia tak hormat kita kita boleh hormat dia sebab itu Allah suruhan surahan Allah yang mana ujian dengan isteri Itu satu ujian lah Nak tengok di mana kecekalan hati kita ni Dalam hati kita ada dunia ke tidak Sebenarnya itu satu ujian besar untuk suami Ingat Jangan sekadar melihat satu side isteri yang tak mau dengar cakap Kita kena rerung Kenapa dia tak mau dengar cakap kita Adakah kita termasuk dalam golongan orang yang Allah SWT katakan dalam hadis Nabi kata yang mana buih di lautan, buih ketika banjir musuh tak takut kita ada wahnun cinta dunia dan takutkan mati hati-hati nah hati-hati mudah-mudahan kita berlindung daripada masalah itu insyaallah teruskan munajat pada Allah jangan berhenti ya mohon pada Allah taala tuan Ziman, jangan berhenti jangan pernah terasa berat pun jangan besarkan masalah istri tu dah berhenti kan terus didik dia agak-agak tak mau silang angkat kaki si borang silakan tak payah besarkan isu dia dah dia nak nak umat tu umat bukan isu isu kecil ah, eh lantak dia lantak dia maksudnya jangan besarkan masalah dia Kecilkan terus. Dah. Kita ada kekuatan jati diri kita sendiri. InsyaAllah. Ha? InsyaAllah. Itu saja. Puan Ampun maaf pada saya. Kekurangan terkasar kata. Kekurangan bicara. Hanya Allah Ta'ala sajalah. Yang mampu menyempurnakan perbahasan kita pada pagi yang penuh insya InsyaAllah. Sehingga kita bertemu lagi pada siri yang akan datang. Ya? Aku luka lihaza wa astagfirullah azim ni walakum. Wa bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul as. Subhanakallahumma wa bihamdik syahadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Bismillahirrahmanirrahim wal as. Innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawassaw bil haqqi sab. bis wallahu alam bisawab takbir Allahu akbar.